Taya. Taya. Kenapa ya? Taya. Rasalah, haruskah Malaysia beri subsidi untuk apa keluar babi? Taya. Taya. Kenapa ya? Taya. Keluarkan subsidi pun tak ada function. You. Siapa? Kayak Kak Yaya bayangkan. Contohlah saya tokek babi. Lepas tu kerajaan bagi subsidi. Oh, bukan main happy. Oh, nak export duit. Makan. Lepas tu bila contoh one day, kerajaan dah stop bagi subsidi. Mula dia pumpang, saya pumpang. Asal kau tak bagi subsidi lagi. Asal kau ni. Macam mana aku nak cari duit ni. Biar dia stick. Maksud saya adalah biar toke-toke ni, dia stuck dekat situ je. Walaupun Malaysia ni nak jadi ni, sebab subsidi yang diberikan tu better dia bagi kepada rakyat. Sebab rakyat lagi memerlukan subsidi. Karena lain contoh macam ayam ke, bagi subsidi ke ayam ke, ke telur ayam ke, subsidi lembu, kambing. So, Gerrit rasa buat masa ni daging babi tak perlu lagi lah nak ada subsidi ya? No. Dia hanya mengkayakan orang kaya. Yang kaya tetap kaya, yang miskin tetap miskin. Itu realitinya. Geram aku. Okay.